bukan tanding, tapi saya datang untuk mewakili isteri saya. Ini dia. Ini isteri saya, dia akan datang untuk bertanding Exco Wanita Malaysia. Exco Wanita UMNO Malaysia. Puan Noraziah Saadun. Isteri saya daripada bahagian Kulai. Bahagian Kulai Johor. So, saya doakan kejayaan dia setelah dia lama bergelumang dalam politik daripada muda lagi hingga sekarang. Saya rasa hampir 20 tahun lebih, 30 tahun juga lah. Dia bersama UMNO. So dia dah bercadang untuk lebih serius lagi. Dan saya sebagai suami, saya memberi sokongan sepenuhnya. Dan hari ini saya dah hadir untuk mewakili beliau sebab dia ada mesyuarat di Johor. Saya harap warga UMNO khususnya dari seluruh negara dapat memberi sokongan dan support Noraziah Saadun daripada bahagian Kulai Johor untuk Exco Wanita UMNO Malaysia.